Seorang lelaki menjadi buruan pihak polis selepas viral videonya mengetuk pintu sebuah kereta dengan menggunakan helmet. Kejadian yang dikatakan berlaku di Perak mula tular di media sosial dan menjadi perhatian warganet. Pihak polis mengesahkan bahawa pemandu kereta tersebut telah membuat laporan di Balai Polis Taiping. Identiti suspek dan punca sebenar kejadian masih lagi dalam siasatan pihak polis. Saya nak tengok kereta saya.